Assalamualaikum dan salam seronok majmuk bersama saya Fizah Munirah Mahrab. Tumpuan berita. Pesta Danun Serian dan Serian International Remote Control Carnival SIRCC merupakan platform untuk memamerkan dan memperkenalkan budaya unik masyarakat Serian di peringkat antarabangsa. Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Dr. Peng Buang Manggil berkata, Tasik Danun Serian terkenal sebagai tempat rekreasi serta merupakan lokasi dua acara pelancongan tahunan utama iaitu Pesta Danun Serian dan SIRCC. Pesta Danun Serian organized by the Resident Office primarily aims to provide the local communities with an opportunity to enjoy food, music and engage in friendly competitions featuring traditional games between the various communities. Serian International Remote Control Carnival, which is an annual event held in the first week of December and organized by Serian District Council, attracts not only local participants but also draws participants from foreign countries such as Brunei, Saudi Arabia, Thailand and Indonesia. Such activities contribute to the local economy by providing economic opportunities for local vendors, and additionally, this event serves as a platform to showcase and introduce the unique cultures as well as the handicraft of the Syrian communities to the world. Thank you very much. Beliau berkata demikian semasa menjawab soalan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Semuja, John Ilus dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak ke-19 pada Khamis. Dalam pada itu, Adun Marudi itu menambah Majlis Daerah Serian sedang giat mencari pelaburan swasta untuk membangun dan menaik taraf kemudahan dan infrastruktur di Tasik Danun Serian untuk memacu pertumbuhan ekonomi tempatan dan industri pelancongan tempatan. Seterusnya, Jawatankuasa Pemulihan Dadah Daerah JKPD sudah ditubuhkan bagi memantapkan usaha rawatan dan pemulihan dadah di peringkat daerah. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Muhammad Razizi Tan berkata, pihak kerajaan telah mengambil langkah-langkah bagi menangani isu penyalahgunaan dadah dan substan di daerah Simunjan. Bagi menangani isu penyalahgunaan dadah dan substan di daerah Simunjan, kerajaan telah mengambil langkah-langkah seperti berikut. Satu, menempatkan anggota narkotik di Ibu Pejabat Polis daerah Simunjan. Kedua, menubuhkan JKPD daerah Simunjan. Dan ketiga, menubuhkan Oscar di Klinik Kesihatan Asajaya yang terdekat dengan daerah Semunjang. Terima kasih. Beliau berkata demikian semasa menjawab soalan Adun Simunjan Auladris. Dato' Muhammad Razi menambah pihak kerajaan telah menubuhkan One Stop Center for Addiction Oscar di klinik-klinik kesihatan di Sarawak yang mempunyai pakar perubatan keluarga bagi memperluaskan akses kepada rawatan dan pemulihan. Masih dengan perkembangan persidangan Dun Sarawak, Adun Serembu Miro Simoh mencadangkan kepada Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg, agar daerah Bau dan Lundu digabungkan menjadi satu lagi bahagian baru di Sarawak. Katanya ia bagi membolehkan proses tadbir urus yang baik dan efisien dapat dilaksanakan di seluruh negeri khasnya di bahagian Kuching yang besar dengan kepadatan tertinggi di semua bahagian Sarawak. Jelas beliau, dengan daerah Bau mempunyai lebih dari 70,000 penduduk dan daerah Lundu dengan lebih 40,000 penduduk, sudah tiba masanya ia diiktiraf sebagai bahagian. Proses tadbir urus yang baik, efisien dan bersih merupakan prinsip utama dan apa juga bentuk kerjaan yang ada. Justru itu saya mencadangkan kepada Yang Amat Berhormat Premier Sarawak untuk mempertimbangkan agar daerah Bau dan Lundu digabungkan untuk dijadikan sebagai satu lagi bahagian di Sarawak. Untuk makluman, Datuk Speaker, kedua-dua daerah ini sekarang berada di dalam bahagian Kuching. Dan seperti yang kita sedia maklum, bahagian Kuching merupakan bahagian yang besar dengan kepadatan tertinggi di antara semua bahagian di Sarawak. Beliau berkata demikian semasa mengambil bahagian dalam perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2024-2023. Menyentuh perkara lain, Miro berkata beliau juga akan membawa cadangan kepada Kementerian Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Pakat untuk membina sebuah lagi sekolah menengah di kawasan Dun Serembu.
Dalam perkembangan lain, Adun Karian, Frederick berkata penyaluran dana di bawah program Dana Fasiliti Pertanian AFF untuk Dun Karian mampu membantu meningkatkan sosok ekonomi rakyat di kawasan tersebut. Katanya dana tersebut dapat digunakan bagi pelaksanaan program pertanian, terutama sekali aktiviti pertanian mampan. Banyak bantuan sudah diberikan dari segi subsidi kepada penanam kelapa sawit, lada, getah, buah-buahan dan sayur-sayuran. Namun demikian, Tuan Speaker, masih terdapat juga mereka yang masih tergolong dalam golongan miskin. Oleh itu, kita akan memberi fokus kepada program-program pertanian, terutama sekali aktiviti yang mampu bertahan di kalangan petani. Program kesedaran akan terus dijalankan seperti program AgriCorp, latihan dan program-program lain yang mampu membawa perubahan kepada mereka. Oleh itu, Tuan Speaker, kita memohon supaya diberikan peruntukan di bawah AFF untuk kita menjalankan program-program dan aktiviti seperti di atas. Beliau berkata demikian ketika membahaskan rang undang-undang perbekalan 2024-2023. Sehubungan itu, beliau juga mencadangkan agar sebahagian daripada pendapatan negeri daripada minyak sawit mentah dan isi rong sawit, iaitu sebanyak RM630 juta ringgit, dipulangkan kepada small holders dalam bentuk projek. Sementara itu, Adun Bukit Asyik Joseph Chiang Jin Ek menggesa Kementerian Pengangkutan Malaysia MOT untuk campur tangan berkenaan isu harga tiket penerbangan yang mahal dari Sibu ke Semenanjung Malaysia. Tegas beliau, penduduk di Sibu terpaksa menanggung beban tiket kapal terbang yang terlalu mahal apabila dan memberi kesan kepada mereka. And the impact of these soaring prices transcend the inconvenience. It directly affects our local tourism, economic growth and the livelihood of our residents who rely on the West Malaysia travel for various necessities. And I urge the Federal Ministry of Transport to increase the frequency of Cebu to Kuala Lumpur, Cebu to Kuching and Cebu to Kota Kinabalu. Semasa membahaskan rang undang-undang perbekalan 2024-2023, Joseph Chiang meminta bantuan MOT dan Kementerian Pengangkutan Sarawak MOTS agar Air Asia mempertimbangkan semula untuk mengurangkan kekerapan penerbangan Singapura ke Sibu daripada menggantungnya sepenuhnya. Selanjutnya, penyediaan pelan bangunan dan lokasi bagi pusat hemodialisis di Sungai Tulai Bintangor telah diluluskan. Adun Radong Datuk Din Kuang Hing berkata projek berkenaan menjadi kepentingan utama beliau memandangkan penduduk di konstituensinya kekurangan akses kepada perkhidmatan hemodialisis. The latest figure for kidney patients waiting to undergo hemodialysis, according to Sarika Division Medical Officer, is more than 120. Therefore, there are enough justification for the project to be given the green light by our Right Honourable Premier so that it can benefit hundreds of patients in and surrounding Meradong area. Sementara itu, Datuk Ding turut merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg kerana meluluskan peruntukan bagi projek peningkatan kompleks sukan di Bintangor di bawah rancangan Malaysia ke-12 RMK-12. Namun begitu, tambahnya jumlah siling yang diluluskan sebanyak RM2.5 juta ringgit adalah belum mencukupi untuk membaiki keseluruhan kompleks termasuk penambahbaikan padang bola dan kerja-kerja lain yang berkaitan. Laporan berikutnya, Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati telah menyumbangkan bantuan berupa peralatan elektrik kepada dua pertubuhan di Kuching pada Khamis. Hadir menyempurnakan program tersebut ialah Presiden Sabati yang juga isteri Premier Sarawak, Puan Sri Dato' Amar Jumaat Tun Tuanku Bujang. Beliau memulakan lawatan pertama di Cheshire Home di Jalan Ong Tiang Sui Kuching untuk menyerahkan sebuah peti sejuk dan mengagihkan makanan. Puan Sri Dato' Amar Jumaat kemudiannya berangkat menuju ke Sarawak Society for the Blind SSB untuk menyerahkan dua ketua elektrik, periuk tekanan dan penyembur air tekanan tinggi.
Sumbangan yang disampaikan adalah untuk menggalakkan pembuatan biskut dan kuih menjelang musim perayaan nanti dan untuk aktiviti-aktiviti warga SSB. Sekian edisi tengah hari bersama saya Fiza Munira. Berita berlanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal Lukas untuk Sarawak, The Job, Video Online dan Lukas Channel di YouTube. Sebelum mengakhiri berita Lukas, saksikan sorotan Majlis Penyerahan Bantuan oleh Sabati kepada Pertubuhan di Kuching pada Khamis. #SalurananInformasiRakyat Salam Lukas.